Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Kembali dalam rancangan Tazkiyah Hashtag suci hati bersama dengan anda semua Saya Aiman Sufyan Pada hari ini kita akan berkongsi Dengan anda semua satu Ayat Quran Daripada surah Al-Baqarah ayat 274 yang berbunyi a'udzubillahi minash shaitonir rajim alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-naha Siroo wa alaniyto, falahum ajruhum anta Rabbihim, ولا خوف عليهم ولاهم يحزنون. Yang bermaksud orang-orang yang membelanjakan, yakni mendermakan hartanya pada waktu malam dan siang dengan cara sulit ataupun terbuka maka mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka. Dan tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka. Serta mereka pula tidak akan berduka cita. Ini sebuah ayat yang menunjukkan seseorang yang mendapat ganjaran Allah SWT di atas sedekah yang dilakukannya. Saya yakin dan percaya Penonton di rumah, abang-abang kak -abang, kakak kita pun suka memberikan sedekah kepada orang lain. Kakak kita kalau masak kari itu kan, kadang-kadang masak lebih. ya, aa, Sebahagiannya bagi kepada jiran. Sebagai contohlah bang, kita teringat waktu dulu kita semayang Jumaat. Datang tabung, ya, kita dah standby duit dalam poket, kita letak RM1. Tiba-tiba suatu hari, bayangkan kita ni baru bawa, bawa keluar duit. Semua RM50. Ambil sekeping lima puluh menggigil kita nak letak dalam tabung. Sebab apa? Rasa besar dengan duit tersebut. Tapi bayangkan kalau kita pergi kepada rumah asna, fakir miskin, kita bawa lima puluh ringgit kita nak dibandingkan dengan kesusahan yang sedang dialami. Ya, katil pun tak ada, TV pun tak ada, tidur atas tika saja. Dan saat itu lima puluh ringgit terasa kecil saja. Sebab tu Nabi ajar kepada kita, cari orang miskin dan bantulah mereka. Tapi orang kata engkau bagi semangat pada orang ni nak menunjuk je lah kerjanya. Ya, masuk Instagram, masuk kat Facebook dan sebagainya. Aa, mana boleh macam tu? Nanti tak ikhlas. Baik, penonton di rahmati Allah sekalian, boleh ke tidak kita menunjuk kebaikan kita? Aa, ayat yang saya bacakan sebentar tadi ada jawapannya. Yang mana Allah SWT menyebutkan dalam kita melakukan kebaikan, boleh kita lakukan secara terang dan secara sembunyi. Boleh kita tunjuk, tapi yang salahnya jangan menunjuk-nunjuk. Tetapi syaratnya adalah pertama ikhlaskan diri kita dalam melakukan kebaikan. Dan yang kedua adalah bila kita melakukan kebaikan kita kena ingat bahawa kita nak supaya orang lain pun turut sama membantu dalam kita memudahkan orang lain dalam kita meringankan beban orang yang dalam keadaan kesusahan. Jom sama-sama kita melakukan kebaikan. Saya Aiman Sufian mengundurkan diri. Insya-Allah Ya, bersama dengan saya Aiman Sufian dan sekarang ini saya nak kongsikan bersama anda sebuah hadis yang akan memberikan pelajaran kepada kita semua. Hadis yang dimaksudkan adalah Ad-Dinun Agama itu adalah nasihat. Ditanyakan, Liman, untuk siapa sebenarnya nasihat ini? Lillah. Baik, yang pertama disebutkan untuk Allah. Adakah Allah perlu kepada nasihat? Maksudnya apa dia? Bila mana kita memberi sebuah nasihat itu perlulah menjurus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan nasihat tu nak menjatuhkan orang je kerja. Engkau ni yo ya, tak reti nak berubah ke? Ya, nampak tu benolah kayanya. Ah, ha, tetapi nasihat kita itu perlulah menjurus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jom sama-sama kita solat, ajak anak kita man duduk sini ikut ayah solat bersama-sama. Nampak? Ha, ini cara dia untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, liman untuk siapa? Li billah. Ah, ha, maksud dia apa dia? Kita menasihati orang dengan menggunakan ayat-ayat suci Quran. Dengan menggunakan ayat ini dapat melenturkan hati seorang manusia seperti mana kita dapat lihat ya, bila mana anak-anak ini mendengarkan zikrullah mendengarkan ayat suci Quran, mendengarkan tasirah dan sebagainya. Ini menyebabkan hati mereka boleh terbentuk, boleh terlentur dengan kalam Allah. Dan yang ketiga liman, untuk siapa? Li Rasul, untuk Rasul. Maksudnya apa? Dalam kita memberikan nasihat itu, berilah nasihat itu mengikut konsep yang dilakukan oleh baginda SAW. Macam mana Nabi memberikan nasihat dengan dua cara. Cara yang pertama adalah Nabi memberi nasihat. Nabi beri nasihat dengan cara yang ringkas. Simple je. Ad-dinu nasihat. Pendek je. La tarzab. Jangan marah. Dan keduanya, konsep Nabi SAW berdakwah memberi nasihat adalah dengan cara Nabi tak cakap semata-mata. Tapi Nabi menunjukkan akhlaknya yang mulia. Dan seterusnya, kepada siapa? Kepada para pemimpin. Tengok pemimpin ada buat salah. Jangan terus kita mengutuknya. Tak boleh macam tu. Kita perlu taat kepada pemimpin. Wajib untuk kita mentaati pemimpin. Tapi nasihatlah dengan cara yang berhikmah. Dengan cara yang penuh beradab. Dan yang terakhirnya adalah liman untuk muslimin dan muslimat. Sedang menonton sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kadang-kadang kita lihat dalam kita beri nasihat ni kita ni peraslah Alah Ustaz, penatlah nak bagi-bagi nasihat. Anak dah besar dah. Tak makan dek samannya. Ya? Jadi kita peras. Dan kita tidak mahu untuk menasihati anak kita. Lantaklah kau nak buat apa, buatlah. Sedangkan kita kena tahu dua perkara. Yang pertama adalah tugas kita ya, dalam dakwah ini adalah menyampaikan dakwah. Udu'u ila sabili rabbi kabir ud'u ila sabili rabbika bil hikmah berikanlah nasihat dengan penuh hikmah aiman duk ngaya dan sama-sama kita solat Allahu akbar anak kita ikut dan dia akan mengikuti jejak langkah kita dan dia akan mengikut panduan yang kita tunjukkan tapi tak berubah juga tak berubah juga anak kita ni tetap degil ayah ayah nak solat ayah solatlah saya nak tengok kartun ni saya nak main game ni ya? Sampai kita putus asa dengan perkara tersebut Dan yang kedua yang perlu kita tahu ya? Kita tak boleh nak ubah orang Kita tak boleh nak ubah orang Hatta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun Tidak dapat mengubah pakcik saudaranya Siapa dia? Abi Talib Inna kala tahdi man ahbabta Walakin Allah yahdi man yasha Kau Muhammad Kau tak boleh nak ubah Ya, memberi hidayah kepada orang yang kau sayang tetapi yang hanya layak memberi hidayah itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Dan kesimpulan kita pada hari ini dakwah bukan semata-mata tugas seorang ustaz dan sebagainya tapi kita semua adalah pendakwah dan kita perlu memberi nasihat demi kebaikan bersama. Mohon maaf di atas lanjur kata tersalah bicara. Saya Aiman Sufian mengundurkan diri kita jumpa lagi dalam rancangan tazkiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk rujukan hadis, sila rujuk di portal aplikasi Smart Hadis yang dibangunkan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia.